Tak tahu hari ni nak masak apa? Boleh buat spaghetti sardin yang sangat simple dan sedap. Jom kita start. First kita masak spaghetti dulu. Jangan lupa masukkan garam ke dalam air. Semasa air menggelegak, masukkan spaghetti. Masak selama 5 minit sampai spaghetti lembut. Sekarang panaskan minyak. Tumiskan bawang merah dan bawang putih cincang. Okey, tumis sampai naik bau. Sekarang boleh masuk 1 tin kecil sardin. Hancurkan sardin dengan sudu dan gaul-gaul-gaul. Sekarang saya nak guna secret recipe saya, nyonya sambal sosmama. Jangan risau, sambal ini halal. Nyonya sambal ini resepi nyonya dan sangat cukup rasa. Korang kena cuba. Korang boleh tekan beg kuning di bawah untuk dapat satu nyonya sambal untuk cuba. Gaul-gaul-gaul sampai sebati. Masukkan cherry tomato and then boleh masukkan spaghetti. Gaul-gaul-gaul sampai sebati. Dah siap. Resepi ini sangat simple. Korang wajib cuba. Okey, terima kasih dan jumpa lagi.